Sekarang kita berada di halaman Masjid Sayyidi Abu Madian Al-Ghazi. Disebut sini Masjid Sayyidi Abu Madian. Di mana Masjid Sayyidi Abu Madian ini dengan perintah daripada Sultan Marini Abil Hasan yang merupakan bina pada tahun 739 Hijrah bersamaan 1339 Masihi. Ada di Masjid Sheikh Al-Shuyukh Al-Imam Abu Madian Al-Ghaz yang terdapat di kota Tlemcen di bumi Algeria, di mana masjid ini dibina 700 tahun daripada tarikh sekarang, dan di hadapan kita ini adalah merupakan mimbar milik Al-Imam Al-Amir Abdul Qadir Al-Jazairi yang merupakan pejuang yang berjuang menghadapi penjajah di bumi Algeria ini. Dan lebih menyeronokkan, beliau adalah merupakan seseorang di kalangan yang pernah bertemu dan berhimpun dengan Al-Imam Muhammad bin Ali Sanusi di Makkah Al-Mukarramah bersama dengan ayahandanya, ketika mana ayahandanya membawa beliau menziarahi ulama tersohor dunia Islam, Al-Imam Sayyid Muhammad bin Ali Sanusi radhiyallahu anhu. Manuskrip yang dipahat
di salah sebuah tiang yang terdapat di dalam masjid Al-Imam Abu Madian Al-Ghawsi di kota Tlemcen, Algeria ini. Ini juga salah sebuah ataupun salah satu daripada manuskrip yang dipahat di salah satu tiang di Masjid Abu Madian Al-Ghawsi. Syekh Syuyukh Al-Imam Abu Madian Al-Ghaus, seorang awliya Allahi Salihin yang berjaya mentarbiah dan mendidik begitu ramai awliya. Dikatakan bahawa beliau melahirkan 1,000 awliya Allahi Salihin. Maka oleh kerana itu beliau digelar dengan Syekh Syuyukh, iaitu syekh kepada para masyayikh. Dan alhamdulillah Allah SWT kurniakan kemuliaan kepada As-Safa, di mana As-Safa adalah di antara institusi yang pertama sekali mensyarah hikam-hikam Al-Imam Abu Madian Al-Ghaus dengan bahasa yang mampu difahami oleh pelajar-pelajar dan penuntut ilmu pada masa kini. Al-Imam Syekh Syuyukh Sayyidi Abu Madian Al-Ghaus yang sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daripada Sayyidina Husin radhiyallahu ta'ala.